Kuliah sudah pun dimulakan. Antaran daripada Randy baru mencari Fred. Satu antaran yang baik. Bagaimana ruang untuk pasukan Inter? Hampir-hampir lagi Hamran Peter. Tidak dikawal pemain. Harap buah melepaskan satu. Satu rampasan daripada memiliki peluang untuk pasukan Inter. Cacu melarikan bola. Mata berakan di tengah yang tidak dikawal oleh pasukan Harap buah. Bagaimana? Belum ada percobaan tepat yang dilakukan oleh pasukan Harap buah. Peluang untuk pasukan Inter United. Tetapi sayangnya terperangkap offside daripada pasukan Inter United. Dapat dirampas kuisan daripada Hamran Peter. Percobaan Loret. Hamran Peter untuk sepakan sudut. Tandukan kanan. Dapat mendaram di pintasan daripada Hamran Peter. Peluang untuk Hamran. Tapi well, satu lambungan ke hadapan. Umpanan ke dalam kawasan penalti. Jadi tanduk keluar. Baik tandukan daripada Fred. Dilebarkan di sebelah kanan untuk Randy baru. Randy mengantar kepada Justin Semain. Peluang untuk Justin. Renuel. Peluang untuk Renuel. Hamran Peter. Cari ruang. Diupan ke dalam kawasan penalti. Peluang untuk pasukan Inter. Baik, sepakan yang dilakukan. Situasi bola mati yang bahaya untuk pasukan Inter. Justin, percobaan daripada Justin. Ramli cuba mencari ruang. Acahan daripada Ramli. Umpanan ke dalam kawasan penalti. Terus Melki menghantar untuk menekan peluang untuk pasukan Inter. Lorongan untuk disudahkan oleh Justin. Sudia gol pembukaan sudah pun. Umpanan ke dalam kawasan penalti. Ini masih lagi dalam kawalan pemain pasukan Inter. Peluang untuk pasukan Inter United. Kawalan bola yang baik daripada Hamran Peter. Terus saja satu lorongan untuk Renwell. Bagaimana Renwell sudah pun masuk ke dalam kawasan penalti. Umpanan daripada Renwell. Dan itu dia. Sekali lagi Justin Saman untuk gol kedua. Lorongan daripada Renwell untuk Hamran Peter. Bagaimana tidak offside kedudukan ini. Tapi Justin Saman ketika ini tidak offside kedudukan ini. Renwell. Peluang untuk Renwell. Dihantar ke dalam kawasan penalti. Terus saja kedekapan penjaga gol pasukan Harap Buah. Tidak dikawal oleh pemain Harap Buah. Ruang untuk pasukan Inter United melalui Justin Saman. Percobaan yang baik dari Abraham Ran. Terkena palang pula percobaan. Lorongan daripada Justin untuk Randy Baru. Percobaan daripada Randy Baru. Peluang untuk Justin. Untuk Nad. Umpanan daripada Nad. Bagaimana peluang untuk Justin. Mencari ruang untuk melepaskan percobaan. Untuk gol yang ketiga. Sepakan daripada Hamran Leret. Sepakan yang dilakukan. Lorongan daripada Lopan mengetar ke dalam kawasan penalti. Tetapi tidak berjaya disambar oleh Justin. Satu lawan satu di sebelah kanan ketika ini. Bagaimana peluang untuk pasukan Harap Buah. Tetapi Inter lorongan daripada Justin. Untuk Nad. Dan penyudah daripada Hamran Peter. Untuk gol yang keempat. Tetapi terperangkap offside sebenarnya. Satu sepakan terus dan nampaknya
jaringan pertama untuk pasukan Narapa Boy terlepas daripada tangkapan penjaga gol pasukan Inter United. Dan itu dia tiupan whistle pendamat 3 gol daripada Justin Saman untuk jaringan hat-trick pada petang ni. Dan sagu hati melalui sepakan percuma daripada Herwan untuk jaringan gol bagi pasukan Harapan Buai FT.